Satu, dua, tiga. Merit, merit. Air basuhan kaki ayam. Jus ori nasi baik. Jus ori. Jus ori ni bukan kicap. Tapi ini yang basah atau lepas 3 tahun punya tahu. Makan, makan, makan. Come on, makan. Come on. Okay. Lagi, lagi, makan, lagi. Hey, you guys pula, come on. You guys, come on. Takkan boleh. Okay lah, kita try lah, kita try lah. Pizza. Pizza. Aku. Dia rasa macam steak, babe. Ha. Ha. Sebab tu aku malam mula main benda-benda ni. Aku tak pernah ada chili sauce tadi. Sauce? Weh, jap masa steak. Dia boleh tekan ke dalam tu. Bangun! Come on, you can do it. Kau kena visa, mana boleh? Okay, okay. Bangun. Kamera pen sikit. Aku dah tengok apa tu. Rasa french fries. Okay. Ha. Satu. Eh, jap. Dia nak makan. Dia nak makan. Okey lah rasa dia. Alah tu. Ibu. Dia makan dekat bahagian hujung yang tak ada sos. Mana ada? Kita tak ada. Masuk semua. Masuk semua. Dia suka. Dia suka macam tu. Okay. Okay, satu. Go. Siapa di sebalik topeng? The Mask Singer Malaysia musim keempat secara langsung di saluran-saluran berikut.